السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وقنا عذاب النار. أما بعد, yang berusaha Tuan Imam dan seluruh Muslimin, Muslimat, Mukminin, Mukminat, semoga kita semua dalam rahmat Allah. Puji dan syukur bagi Allah Ta'ala atas limpah kurnianya dan izinnya. Di malam yang berbahagia ini, kita masih diberi kesempatan, ruang dan peluang oleh Allah Ta'ala untuk kembali bertemu dalam kuliah Maghrib. Setiap malam minggu yang kelima, untuk kita sama-sama menelaah kitab Al-Qawl At-Tam fi masaili atau fi ahkami al-ma'mumi wal-imam. Tuan-tuan, sebelum kita masuk sambung tajuk kita, pertamanya saya mengajak semua yang hadir untuk sama-sama kita baca Al-Fatihah seorang sekali, dan kita selepas itu kita niatkan sedekah pahala Fatihah tersebut dihadiahkan kepada guru kita lah. Dan guru kebanyakan kita iaitulah Al-Alim Al-Marhum Al-Alim Al-Allamah Al-Muhaddis Al-Syeikh Muhammad Ibrahim Abdul Ba'ith Al-Kittani Al-Husayni Rahimahullahu Ta'ala. Al-Fatiha. A'udhu Billahi Minash Shaitani Rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين للصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Semoga Allah Ta'ala mengampuni beliau, merahmati beliau dan dimasukkan beliau di syurga bersama dengan datuk beliau iaitu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan bos sekalian, Syekh Muhammad Ibrahim antara tokoh ulama Mesir yang tersohor dalam bidang hadis khususnya dan tafsir. Beliau menghafal tuan Sahih Al-Bukhari seluruhnya dengan sanad, Sahih Muslim seluruhnya dengan sanad. Dan saya berkesempatan juga untuk hadir kuliah beliau di Iskandaria di Masjid Sidi Bishr semasa melaksanakan ataupun menyempurnakan master dan juga PhD saya di Mesir. Lebih kuranglah 6 tahun, tetapi selang selilah kuliah bersama beliau. Tuan-tuan sekalian, bersama Sahih Muslim. Antara yang disebut-sebut, tuan, kurnia Allah Ta'ala kepada beliau, beliau mengajar Sahih Bukhari ataupun Sahih Muslim dan sebagainya ialah tanpa membawa kitab. Daripada hafalan beliau lah. Ada murid-murid yang bawa kitab melihat tuan-tuan bacaan beliau. Itu antara tuan-tuan anugerah lah. Baik,
pernah datang ke Malaysia 2 ataupun 3 kali dan tuan dibawa ke sini, bahkan beliau adalah juga disebut sebagai penasihat paksi. Penasihat paksi kita lah, tuan sekalian, paksi lah. Kalau perasan paksi ni sekarang ni pengerusi lembaga Cikgu Soekarno. Kalau perasan juga tiap-tiap pagi Jumaat ada kuliah duha di Ukir Mall. Itu adalah anjuran paksi. Baik, tuan-tuan bos sekalian. Itu yang pertama lah. Nah. Yang kedua, kita sedang berada bulan Zulqa'dah, bulan yang ke-11. Selepas ini bulan Zulhijjah, bulan yang ke-12. Dan selepas itu Muharram, bulan pertama tahun baharu. Yang mana tiga bulan ini sebut antara Ashhurul Hurum, bulan yang diharamkan atau yang dihormati Allah Ta'ala dan diharamkan palingnya peperangan jika tiada sebab musyabab. Tuan-tuan bos sekalian, antara yang Nabi sebut tentang Syahrul Haram, selain daripada tentuan bulan yang merupakan bulan persiapan untuk jamaah buat haji, Nabi sebut antara yang Nabi suka dilakukan dalam bulan Zulqa'dah ini ialah berpuasa. Nabi sebut, aku suka sangat pertamanya puasa Ramadan, kemudian berpuasa 3 hari selepas Ramadan, kemudian ialah berpuasa pada bulan-bulan haram. Antaranya ialah Zulqa'dah. Bulan haram ada 4 semua, sedia maklum. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. Tuan-tuan, itu sedikit tentang kelebihan Zulqa'dah. Masuk tuan-tuan kitab kita Al-Qawlu At-Tam, muka surat 10. Muka surat 10 lah. 17. 18. Masalah nombor 18. Kata guru kita yang mulia rahimahullahu ta'ala. 18. Makruh makmum ruku' atau sujud atau lainnya serentak dengan imam. Apabila makmum serentak mengerjakan rukuk atau sujud atau lainnya daripada kedua-duanya dari rukun-rukun fi'li dengan imam, tidaklah batal sembahyang itu. Hanya makruh jua perbuatan itu kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza raka'a faruki'u." Artinya, apabila imam rokok, hendaklah kamu rokok selepasnya. Dan apabila serentak makmum dengan imam pada perbuatan-perbuatan sembahyang, rukun fi'li, tidaklah hasil baginya fadilat berjamaah. Seperti mana berkata Imam Ar-Rafi'i dan Ibnu Rif'ah, kerana ia menyalahi imam. Dan kias atas yang tersebut itu, jika sama bersamaan makmum dengan imam masa qiyam, tidaklah hasil fadilat berjemaah kerana melakukan perkara yang makruh menyebabkan menyalahi imam, yang sepatutnya makmum hendaklah berdiri di belakang imam dan sekurang-kurangnya tumit makmum terbelakang sedikit daripada tumit imam. Tuan-tuan, ini antara isu penting yang mungkin saya dan tuan-tuan perlu ambil tahu, faham dan amalkannya. Kerana tuan-tuan sekalian, salah faham satu kerugian. Salah beramal, kerugian yang cukup besar. Sebab apa? Sebab hanya sedikit tuan-tuan melakukan khilaf antara makmum dengan imam ketika salat berjamaah, yang perbuatan tersebut, kesalahan tersebut dalam kategori hukumnya makruh, maka yang nayanya hilang fadilat jamaah. Bahasa mudah kata, hilang pahala jamaah. Tuan-tuan bos sekalian, jadi nasihat untuk saya lah. Ya, malam ini, start malam ni, setelah kita tahu isu ini, tolong kita tuan-tuan perhati dan cermat sedikitlah.
Nah, ketika salat kita, khasnya ketika berjamaah, supaya pahala jamaah yang Nabi sebut, gandaannya sama 27 kali ganda. Ataupun 25 kali ganda. Ada dua riwayat hadis yang berbeza. Takut-takut fadilat tersebut luput kerana perkara 18 ini. Tuan-tuan, apa dia? Iaitulah melakukan rukuk atau sujud atau lain-lainnya daripada rukun fi'li. Serentak bersama dengan pergerakan imam ketika melakukan rukun-rukun fi'li tersebut. Tuan-tuan dan puan sekalian, kita perhati betul-betul daripada rukun fi'li yang tujuh ni, lima yang qawli, satu tuan-tuan ialah qalbi, rukun fi'li yang tujuh tu, qiyam satu, ruku' dua, i'tidal tiga, sujud yang tuan-tuan pertama, lima, duduk antara sujud yang keenam dan sujud yang kedua, tujuh. Tujuh-tujuh rukun fi'li ni, tuan-tuan kena perasan satu je yang berlaku dan tak makruh walaupun serentak, ialah ketika qiyam. Melakukan qiyam. Perasan tak? Imam dengan kita, imam dengan makmum, sebelum solat, imam dah qiyam, makmum dah qiyam. Betul? Imam takbir masuk sembahyang, kita tunggu saat. Wajib tunggu sampai imam selesai takbir. Masa tu imam qiyam, kita qiyam. Dan kita pun tuan takbir masuk sembahyang bersama imam dan masa tu kita qiyam. Perasan ataupun tidak, sepanjang tuan imam takbir, kita takbir, kita dengan imam qiyam sama-sama. Kemudian bila habis tuan-tuan, bacaan surah dan fatihah, imam rakaat. Imam telah pun tuan-tuan rakaat, tidak lagi qiyam. Masa itu kita masih qiyam. Dan kita pun pindah rukun rakaat ikut imam. Selepas itu, kita pun tidak lagi qiyam. Tuan-tuan pun sekalian, jadi kita nampak segi itu lazim nak semayang ni, antara rukun fi'li yang tujuh itu, qiyam itu tuan-tuan diambil kira tidak mengapa. Cuma jangan sama pada kedudukan berdiri sahaja. Yang tu makmum kena belakang. Tak boleh sama. Sama makruh juga. Si kedudukan kaki. Tetapi di situ sama-sama berdiri, tuan-tuan itu tak dapat dielakkan. Tak dapat dielakkan. Tuan-tuan kata, saya ustaz kalau berdiri sama imam makruh. Habis tu, imam berdiri dulu, imam sembahyang dulu, kita berdiri belakang. Lepas imam takbir, baru kita bangkit berdiri, tuan-tuan. Luput pula sunat ataupun afdal takbir tiharap sama imam. Tuan-tuan, maka tak dapat tidak, untuk qiyam tak boleh mengelak. Ini sahabat saya siap, tuan-tuan. Nah, mungkin ada yang tak terperasan apa yang sahabat tadi, itu keadaannya. Adapun selain pada berdiri, selain pada qiyam, tuan-tuan bos sekalian, rukuk, i'tidal, sujud pertama, duduk antara dua sujud, kemudian sujud yang kedua, mestilah tuan-tuan bos sekalian, makmum mengikut imam setelah imam tuan-tuan berpindah ataupun melakukan rukun-rukun tersebut. Sebut imam makmum ni, imam tu drebah. Kok mana pun drebah sampai dulu. Sebut makmum ni ialah penumpang. Kok mana pun makmum akan sampai lambat pada imam. Itu standard. Tuan-tuan, jadi untuk nampak manih dan nampak sunniyat al-jama'ah itu, tuan-tuan, makmum tidak mendahului imam.
melainkan pada beberapa isu yang dikecualikan. Tak dapat tidak. Itu kemudianlah. Standarnya, tuan-tuan, makmum akan mula pindah rukun setelah imam sudah sempurna pindah rukun. Makmum akan mula turun rokok setelah imam sudah sempurna rokok. Makmum akan mula bergerak i'tidal bila imam sudah sempurna i'tidal. Makmum akan mula turun sujud, akan mula bergerak turun sujud jika imam telah sempurna sujud. Makmum akan mula bangkit duduk antara dua sujud setelah imam telah sempurna duduk antara dua sujud. Itu tentuan pedoman dia, sunnah ketika berjamaah. Makna apa dia? Makmum sunatnya, makmum mula pindah rukun setelah imam telah sempurna. Perkataan sempurna jangan tinggal. Setelah imam sempurna pindah rukun. Apa maksudnya lagi? Dengar. Lagi imam belum sempurna pindah rukun, makmum dah mula bergerak ikut. Itu masih namanya serentak. Ini sahabat ni. Ini yang kadang-kadang kita terlepas pandang. Maksud serentak, sama bergerak imam tu, bukan sama-sama turun. Sama-sama naik. Tuan-tuan, kaedahnya, zabitnya, dikatakan makmum melakukan rukun fi'li serentak dengan imam apabila makmum mula bergerak pindah rukun sebelum imam sempurna pindah walaupun imam buat dulu. Kita buat contohlah nah, tuan-tuan. Imam sedang qiyam bersama makmum. Habis surah, imam nak turun rukuk. Allahu sambil-sambil rukuk. Allahu tak sempurna lagi ni. Makmum pun mula turun Allahu. Belakang, sikit berarti imam. Nampak dah ni? Imam tengah turun, makmum pun mula turun belakang. Memang kau tengok si timer dia, timing dia, makmum belakang sikit. Betul dah. Tapi kaedah mengatakan, selagi imam belum sempurna pindah rokok, kita turut belakang dianggap serentak. Bila hukumnya serentak, itu termasuk dalam perkara makruh ketika berjamaah. Bila berlaku tentuan perkara makruh dalam berjamaah sembahyang, kesannya, implikasinya ialah hilang fadlat jamaah. Apa fadlat jamaah? Gandaan 25 ataupun 27 kali ganda. Hilang. Jadi, dapat seperti sembahyang seorang juga. Walaupun tentuan, imam kita, nah, Mekah ke Madinah ke, kita dapat satu je pahala. Puncanya, kita langgar SOP. Salat berjamaah. Saya nak beri satu kaedah yang tuan-tuan tulis lah. Begini. Dalam kita solat, ada pelbagai sunat dalam solat. Setuju? Ada sunat kerana solat. Ada sunat untuk solat tu. Kerana solat, sunat buat yang tu. Itu dia panggil sunat-sunat dalam solat. Dia imam ke, dia makmum ke, sunat buat benda tu. Mayang seorang pun sunat buat benda tu. Sebab yang ni sunat bagi semayang. Contoh membaca doa iftitah. Jadi imam pun sunat baca, jadi makmum pun sunat baca. Mayang jemaah pun sunat baca, mayang seorang pun sunat baca juga. Cuma tarawih yang tak nak baca. Tak apa guna. Kata habis patah. Kalau ke mana tu? Tak kalau ustaz 20 hong. Kalau baca semua sunat-sunat nak habis hukum apa? Dia kata lagu tu. Kita mana tak habis hukum apa? Baca je lah. Tuan-tuan. Kalau main seorang pun sunat baca doa iftitah. Tuan-tuan ketika rokok, nak rokok sunat kata Allahu Akbar. Betul? Imam pun sunat kata. Makmum pun sunat kata.
mayang seorang pun sunat kata. Ini namanya sunat-sunat dalam solat. Dia tak kira semayang seorang, jamaah ke apa, sunat buat benda tu. Selesai. Hak yang kedua ni, saya nak hampak sangat-sangat ni. Ada amalan itu hanya sunat ketika berjamaah. Kalau tak jamaah, tak ada sunat ni. Jamaah barulah sunat. Kalau semayang seorang, tak ada. Ha, berjemaah baru sunat. Seorang-seorang tak sunat. Termasuklah ni hak masalah 18 kitab kita ni. Iaitu sunat ketika berjamaah, makmum hanya mula berpindah rukun setelah imam telah sempurna pindah rukun. Sunat ketika berjamaah. Baik. Ingat lagi. Mana-mana sunat ketika berjamaah, jika ditinggalkan hukumnya makruh, maka melakukan yang makruh. Bagi yang sunat ketika berjamaah, menghilangkan pahala jamaah. Nampak sikit ayat dia, tuan. Tapi kesannya rugi dunia akhirat. Baik. Tuan-tuan bos sekalian, mengambil maksud, kenapa walaupun imam telah turun dahulu sikit, kita mula bergerak, dianggap makruh? Kenapa masih namanya serentak dan sama? Tuan-tuan, bandingannya yang lebih mudah faham ialah contoh ketika takbiratul ihram. Tidak sah takbiratul ihram makmum jika bersamaan dengan takbiratul ihram imam. Betul. Mesti makmum takbir selepas imam selesai takbiratul ihram. Allahu akbar, barulah makmum takbir Allahu akbar. Lagi imam tak habis takbir, baru duduk tangkaf akbar ataupun baru sampai tambah akbar. Tuan-tuan, kita dah masuk dah takbir makmum. Jawapannya tak sah takbir makmum tersebut. Kenapa? Serentak. Kenapa? Dia takbir sekali. Eh, ustaz, saya belakang sikit. Memang belakang sikit. Tapi lagi imam tak habis takbir, awak dah masuk takbir, dianggap awak takbir serentak dengan imam. Itu kaedah kita. Tuan-tuan bos sekalian, maka ambil kaedah itu, letaklah ketika rokok, sujud, duduk antara dua sujud, dan seterusnya. Walaupun saya habak dengan benar ni di sini dan tempat yang lain, dan kita pun semua mungkin dah tahu. Tapi kadang-kadang solat ni hak nama ghalib tu. Perasan hak nama ghalib. Ghalib tuan kadang-kadang masalah juga. Ghalib ni hak kata melengung ni, melengung ni. Kan ghalib tuan. Terkadang hak kita belajar pun tuan, dia terlupa. Jangan buat main ghalib ni. Ya, tuan-tuan. Ghalibnya macam saya tuan, bini panggil pun tak menyuruh. Bini panggil tak menyuruh. Tiga kali, abang. Tiga kali. Ha. Amor ghalib, dia kata. Bini depan tu je. Kan, panggil kita darah kami, abang. Kita duk ghalib, tuan-tuan. Lelih atas, hai. Ya, ya, ya. Amor orang panggil tiga kali, tak dengar. Ha. Rupanya ghalib. Hak ghalib tuan bukan tak tahu. Nah, dia terlepas pandang kadang-kadang. Ilmu kita ni bukan tak ada, bukan tak faham. Tapi main ghalib tuan terlepas juga. Nah, tuan-tuan, perkara tersebut dan kita lakukan. Yang rugi, kita. Sebab apa rugi? Hilang pahala jemaah. Kenapa hilang jemaah? Kerana buat yang makruh ketika berjemaah. Kenapa? Apa dia? Antaranya, pindah makmum memindah rukun sama dengan imam pindah rukun. Ustaz, kalau dia sengaja, makmum sengaja pindah rukun dengan imam serentak, baik sama-sama bergerak ataupun dia belakang sikit imam, tapi imam belum sempurna rukuk, dia dah pindah juga. Hukumnya makruh, betul. Hilang pahala jemaah, betul. Tapi adakah batal semayang makmum? Jawapannya tidak. Semayang tak batal, tuan-tuan. Tetapi tidak ada pahala jemaah.
Tuan-tuan, pendapat yang disebut tadi ialah Imam Ar-Rafi'i dan juga Ibnu Rif'ah, dua tokoh ulama mazhab Syafi'i. Tuan-tuan, jadi ambil bagi elok nak, apa dalil kepada isu tadi? Nabi sebut idza raka'a farka'u. Idza raka'a, bila imam dah rakak, bila masa imam dah rakak, fa arka'u farka'u, kemudian, fa tu mana kemudian? Kemudian hendaklah kamu rakak. Kamu ni siapa? Makmum. Bila imam dah rakak, imam dah sempurna rakak, tuan-tuan, tak mana dalil kata sempurna rakak, berakak. Kan Nabi sebut idza raka'a, bila dia telah rakak, bila imam telah rakak. Telah rakak tu lagu mana? Lagu tu lah. Tuan-tuan, kalau duduk turun lagu ni, ni bernamanya rakak. Ini baru nak turun rakak. Nah, yang Nabi kata, bila dia telah rakak, dah sempurna rakak, dah jadi rakak, fa, kemudian, lepas tu, farka'u, kamu, wahai makmum, rakak. Ayat tu, tuan-tuan, hadis tu, ada huruf fa. Tentu kalau boleh anda tanda sikit fa tu. Fa tu mana apa? Litertib. Turutan dan tentuan menunjukkan selepas. Bukan serentak. Tentuan saya beri bandingan lah. Nah. Contoh dalam Quran. Kan? Apa dia? Amatahu fa'akbar. Thumma amatahu fa'akbarah. ثم أماته فأقبره ثم أماته فأقبره. Orang tanya, ustaz, lepas mati ni nak kumi cepat ke lambat, nak segera ke, nak buat lambat-lambat? Tuan-tuan bos sekalian, Al-Quran sebut ثم أماته فأقبره, lepas dia hidup, ثم kemudian panjang masa Allah matikan dia lepas dia hidup lama tu, tapi lepas dia mati فأقبره, kemudian dia hendaklah menkebumikan si mati tadi. Fa tu maknanya jangan lama sangat. Fa tu. Tapi kebumi adalah selepas mati. Bila imam dah rokok, kemudian barulah kamu rokok. Tentuan. Jadi perintah di sini, hukumnya adalah sunnah. Sunnah. Meninggalkan sunnah semayang adalah makruh. Meninggalkan sunnah jamaah adalah makruh. Tuan-tuan, selesai satu bab. Di bawah tu, tuan-tuan, bagaimana kalau yang qiyam tadi kita kata tak dapat mengelak? Memang makmum akan berdiri sebelum imam kadang-kadangnya ketika nak salat. Tak dapat mengelak. Tuan-tuan, itu dimaafkan sebab tak boleh nak mengelak. Nah, tetapi ada perbahasan juga makruh jika kedudukan kaki makmum bersamaan dengan kaki imam dari sudut pandang arah tepinya. Bila orang berdiri tuan, kita tengok belah tepi kan. Kita akan nampak tumian duduk tang mana. Nah, line mana, garis mana. Maka, tuan-tuan, untuk mengelak makruh ketika berjamaah, hendaklah tumit makmum. Nah, belakang sedikit daripada tumit imam. Nak tahu belakang sikit ke depan sikit nak tengok lagu mana, tengok daripada arah tepi. Ataupun tuan-tuan, nah, pakai drone tengok belah atas. Itu semua tak ada kerja lah, tuan. Tak apa, tak buat baca saya dah guna apa, tengok sah lagu mana. Ini contoh sahaja. Nah, jadi tuan, ni tumit makmum, ni tumit imam. Dia kena tuan-tuan belakang sikit. Kalau sama tumit lagu tu, tuan-tuan, sama tumit lah. Sama tumit. Tumit belakang, belakang tumit makmum dengan belakang tumit imam, sama line. Ini namanya sama. Yang ni hukumnya makruh. Kalau makmum yang berdiri tumit sama imam lagu ni, makmum tersebut hilang pahala jamaah. Hak ni mungkin tak berlaku lah. Melainkan jika jamaah dua orang, mungkin kes tu timbul. Tuan-tuan, kalau ustaz jamaah tiga orang, mungkin tak berlaku lah. Kadang-kadang kita ni jumpa dengan bini kita, kadang-kadang.
Kadang-kadang di rumah tu sekalian jemaah bin Syaz sebut jemaah bini tu tak apa aku noh. Bukan sinah habaq kata, terus tinggal jemaah masjid ataupun tidak. Baru ni, tuan-tuan, baru ni. Depa tuan copy pasti. Copy paste lah. Copy pasti lah. Copy paste. Nah, tuan-tuan. Share dalam grup WhatsApp masjid. Kata-kata tu panjang juga. Nak cerita tentang tuan-tuan galakkan sembahyang jemaah di masjid ni untuk orang lelaki. Cantik dah. Tapi terlepas pandang. Terlepas pandang mana, mereka sebut tuan-tuan, kok mana pun hanya di masjid. Kok mana pun hanya di masjid. Tak boleh sembahyang jemaah ataupun tak boleh sembahyang di rumah. Sepertinya demikian. Sebenarnya tajuk dia umum sekilah. Hukum salat berjamaah dalam satu qaryah fardu kifayah. Kalau satu qaryah derga ni tak ada jemaah walaupun dua orang, satu qaryah ni berdosa. Tinggalkan kewajipan berjamaah. Tapi kalau dalam satu qaryah dah ada jemaah walaupun dua orang, dosa terangkat pada yang lain. Tapi tuan-tuan tetap dituntut yang lain datang ke masjid untuk ambil salat berjamaah di masjid. Namun jika sekiranya ada hamba Allah Ta'ala ni, tuan-tuan, oleh kerana di rumah dia pun ramai, jemaah pun ramai, mungkin tetamu pun ramai, tuan-tuan sekalian, di masjid pun ada jemaah, dah buat jemaah, terangkat fardu kifayah. Kalau dia tak main pun tak berdosa dah. Sebab kifayah dah pun terangkat. Dia pun kata nak buat jemaah dengan keluarga di rumah pun boleh juga. Tak sampai tahap dia tu di, tuan-tuan dilaknat dan dibakar rumah sebagainya. Ini yang saya katakan bahawa copy paste ni bagus juga. Tapi biarlah tuan-tuan dengan kenyataan yang telah pun disemak oleh tuan-tuan guru yang mahir. Dia nak habak aku ni, siapa main di rumah, bakar rumah. Kadang hari Nabi sebutkan, bakar lah rumah siapa yang tak pergi jemaah. Dia buat hadis lah tuan. Dikawal main rumah takut. Bukan saya suruh main di rumah. Orang lelaki ni main masjid tapi jangan sampai ekstremis sampai terah itu. Tuan-tuan bos sekalian, patah balik yang tadi, tuan-tuan bila sembahyang dengan bini di rumah ni, mungkin tahajud dan sebagainya, mungkin saya kata. Nah tuan-tuan, bini pun duduk sebelah lelaki dia. Jadi tumit tuan-tuan, dia kena belakang sikit. Tuan-tuan, kok mana pun. Tu tanya pula, ustaz duduk belah kanan ke belah kiri kalau bini kita ni? Dua pandangan mazhab Syafi'i. Hak dia bisa dengar lama-lama, dia duduk belah kiri lah perempuan ni. Kemudian mendapat yang baru kata, tak, duduk belah kanan juga macam orang lelaki. Tuan, tak apalah. Jadi kalau sama tuan muslim tumit lelaki bini ketika salat, maka tak dapat pahala jamaah. Kita tentu akan ada pengalaman di Timur Tengah lah. Dan Timur Tengah saya sebut kerana mereka tu kadang-kadang lebih faham juga tuntutan hadis dan sebagainya di segi fadlat jamaah. Kita sembilan sebelah dia tuan, kalau kita renggang lagu ni, kalau kita berdua dengan dia, memang kita belakang sikit. Tapi kita agak renggang lagu tu. Dia tarik tu habis rapat kaki dia. Haa, dia nak lagu tu. Kita ada berdiri pacar elok lah ni tuan. Belakang dia, makmum dia. Kita berdua dengan dia. Tuan-tuan, tapi saya lagi dekat tarik kita rapat lagu tu. Kerana fahamnya, ini rapatkan saf. Ini rapatkan saf. Tak apalah, itu kepahaman yang baik. Tapi kita dah bagi dah pedoman hari itu, ikut mazhab Syafi'i dan Jumhur, rapatkan saf. Tuan-tuan, rapatkan bahu tu tak ada masalah. Itu mudah. Tapi untuk rapatkan kaki, tuan-tuan, kita dah habak kaedah mazhab Syafi'i. Jangan hantar tumit tepi kita dengan tumit sebelah kawan kita, yang belah luak kita dengan belah luak kaki kawan kita itu melebihi 4 jari ke atas. 4 jari ke bawah masih namanya rapat saf. Tuan-tuan, itu kaedah mazhab kita lah. Tuan-tuan, tapi setengah orang dia faham, rapat terus, tak ada ruang kosong. Dia kata kalau kosong tadi ni, iblis duduk tengah-tengah. Tu yang mayang tengah macam-macam tu. Dan gangguan tu banyak. Tuan-tuan, tak apalah, itu kefahaman. Kefahaman. Jadi kalau tuan-tuan, yang pentingnya rapat ke ataupun renggang sedikit tapi masih rapat, jangan lebih 4 jari, makanya sudah tidak mengapa. Yang penting, tumit makmum belakang sikit tumit imam. Tuan-tuan. Baik. Selesai tuan-tuan untuk
isu yang 18. Ada masalah kah? Ada soalan kah? Ada tambahan kah? Ya. Ada juga makmum yang kata amin. Amin dulu. Ada okey. Baik. Tuan tanya masalah nah makmum pi sebut amin sebelum imam kata amin. Baik, yang ni adalah tentuan dia panggil sunat qauliyah. Dia bukan rukun fi'li lah, tapi dia termasuk dalam tentuan sunat qauliyah. Isunya ialah makmum kata amin selepas imam habis baca Fatihah. Sunnahnya lagu mana? Sunat makmum berkata amin sama-sama dengan imam kata amin. Bab kata amin ni tuan, sunatnya serentak. Hari ni ada hadis yang jelas. Bila bersamaan takmin makmum dengan takmin imam, yakni berkata amin dan berkata amin makmum dengan imam tu sama-sama, maka tuan dan malaikat di langit sana akan mendoakan makbul permintaan dia. Sebab amin itu maknanya makbulkanlah ya Allah. Amin itu maknanya istajib. Perkenalah ya Allah doa kami. Sunatnya demikian serentak. Kalau pi kata dulu makruh. Tentu saya nak ulang lagi lah. Tadi ni rukun fi'li kan yang tuan tanya tu tentang sunat semayang. Sunat semayang, jika sunat ketika berjemaah sunat buat dia, sekalipun pada tentuan bacaan qauli, nah, maka jika makmum serentak ataupun mendahului pada tempat-tempat yang sunat tentuan makmum melakukan selepas imam melakukannya dahulu, maka tetap hilang pahala jamaah imakmum tersebut. Contoh semayang yang imam sunat baca nyaring Fatihah, 2 rakaat pertama maghrib, 2 rakaat pertama isyak dan 2 rakaat subuh, termasuk solat sunat yang sunat berjemaah yang imam sunat baca terah Fatihah tersebut, macam 2 hari raya, macam tuan semayang tarawih, witir malam-malam Ramadan. Ingat makruh makmum pi baca Fatihah semasa imam sedang baca Fatihah. Hak ni saya rasa tuan ramai terlepas pandang. Pasal apa nak ligan rokok dengan imam lagi takut tak ada. Hak tak ialah tarawih yang 20 rokak tu. Nak main banyak-banyak rokak ni bagus tuan. Tapi dia tahulah imam aku ni lepas Fatihah dia baca ayat apa-apa 2 ayat dia rokok. Aku kalau start Fatihah lepas tu confirm tak ada rokok tu imam. Maka dia pun buat satu keputusan. Kan, aku baca Fatihah, sama imam baca. Makruh. Bagi rakaat-rakaat yang sunat imam baca nyaring. Adapun rakaat-rakaat semayang yang tak sunat dibaca nyaring. Macam 4 rakaat zuhur, 4 rakaat asar, 2 rakaat akhir, insya' dan rakaat ketiga maghrib. Yang ni imam tak sunat baca nyaring. Baca pelan-pelan. Perlahan. Maka yang tu tak mengapa makmum baca Fatihah serentak dengan imam. Tak apa. Tapi kalau yang sunat imam baca nyaring Fatihahnya, tentuan kalau makmum pergi baca masa tersebut, makmum telah melakukan makruh. Kata Imam Rafi'i, tentuan kata Imam Ibn Rifah, orang tersebut hilang pahala jamaahnya. Oh, ya? Yeah. Awak, Ustaz? Awak pasal apa pula? Dahlah, kalau baca sekali. Ni, faham tak? Bila rakaat imam sunat baca nyaring, apa tujuan?
apa hikmah, apa tujuan rakaat semayang yang imam sunat baca nyaring? Apa tujuan? Tujuannya supaya makmum tu dengar. Betul tak? Macam sekarang ni tuan, apa tujuan saya derah suara saya? Supaya tuan-tuan dengar. Sebab cuma saya tinggi suara, tuan-tuan pakai tak bercakap habis. Itu tuan-tuan, nah, tuntutan ketika semayang berjemaah. Kalau lah tuan, imam sunat baca nyaring Fatihah, tapi makmum nak baca sekali ikut suka, habis tu imam baca siapa dengar? Maksudnya demikian. Oleh itu sunnahnya, ingatlah yang tuan tadi bagus. Nah, sunnahnya kalau imam baca nyaring Fatihah, makmum diam dahulu. Sunnahnya demikian. Sebab apa? Nak dengar bacaan imam. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Terdengar aja. Imam kata okay, amin, kita buat amin. Lepas tu makmum start baca Fatihah. Termasuk tarawih pun sama je undang dia. Tak ada beza. Nah, tuan-tuan. Dan itu kesalahan makmum. Menyebabkan makmum terbatal para jemaah. Kerana baca Fatihah sama dengan imam. Tapi yang kedua saya nak abang, terbatal pula pahala jemaah imam. Bila imam pun langgar peraturan ni. Ikut qaul mu'tamad mazhab Syafi'i. Ini terhadap mazhab Syafi'i lah. Ada dua qaul. Yang mu'tamadnya begini. Bila imam telah baca Fatihah pada rakaat yang sunat baca nyaring. Dengan deras. Dengan suara yang tinggi. Imam pun habis baca Fatihah. Imam kata amin. Sunatnya ketika itu, bagi imam, tunggu sat. Jangan terus baca surah. Nah, hold sat. Tangguh sat. Sehinggalah imam berasa makmum di belakang telah selesai baca Fatihah. Nah, pada sukatan adanya, ah makmum selesai dah Fatihah. Barulah imam start baca surah. Pasal apa? Pasal sebagai imam baca surah, siapa nak dengar? Kalau lepas amin, imam tu baca surah, makmum duduk kelangkau baca Fatihah. Ia imam baca, siapa nak dengar? Tuan-tuan, maknanya ini pun kesalahan imam pula. Tadi kesalahan makmum, dia baca Fatihah bersama dengan imam baca Fatihah pada rakaat yang nyaring dibaca Fatihah. Kesalahan imam pula, lepas habis amin, terus baca surah. Tak baik gap masa makmum baca Fatihah. Tentu hadis saya rasa ramai terlepas pandang, termasuk saya kadang-kadangnya. Ya, ustaz, main cepat lagi dah. Ustaz lagi pansyak ada tahlil. Dengan kata kambing. Golek pula. Sah black paper. Campur roti john. Contohlah. Kalau ustaz baca panjang, takut tinggi tulang. Kita pun tinggi tulang, tulang, tulang. Baca tuan terah segera. Hari ini tuan, saya sebut ikut mazhab kita lah. Tentu kalau pergi ke Mekah, tentu tak jumpa lah apa yang sebut ni. Tentu kita tahu di Mekah tu, di India tu, iman lepas Fatihah. Amin. Yasin. Sambung baca surah tu. Tak dia, tak iman tak tunggu dulu pun macam ustaz kata. Itu mazhab mereka. Mazhab Hanafi tu lagi clear. Kalau rakaat yang imam sunat baca derah, makmum tak kena baca Fatihah dah. Imam tanggung. Tentu kalau pergi Mekah kan, tuan tengok ada orang bayang, apa pun tak baca. Yang bacaan tu kat nyaring lah. Sengap je. Kita dah risau kat dia pula. Mejuh bayang tak baca, kita dah risau kat dia. Yang tiket dia yang bus tengah, tapi mai tak baca Fatihah. Dalam masjid haram lah tu, kesian kat dia. Sebab sengap je tuan. Imam rakaat Allah, kepada dia perakaat. Kita tak dia tak baca Fatihah.
Rupanya mazhab Abu Hanifah, kalau rakaat imam sunat baca nyaring Fatihah, makmum tak gaduh baca. Ini pandangan mazhab dia. Tang kita kena baca. Isu tadi tuan muslimin, mazhab kita sunat imam lepas habis Fatihah amin sat, tunggu sat. Jangan baca surah lagi. Bagi masa dekat makmum habis Fatihah sat. Dan kalau imam melanggar fatwa ini, imam telah buat yang makruh. Maka imam pula tak dapat pahala jemaah. Makmum kan? Imam pula. Ini qaul yang mu'tamad dalam mazhab Syafi'i. Ada qaul yang kedua berkata tidak mengapa. Sihabak saya sialan tuan lah. Yang mu'tamad demikianlah keadaannya. Supaya nampak tertib salat berjemaah itu antara imam dan makmum. Tak nampak tentuan berserabut, berterabur. Tentuan bersekalian. Inilah SOP peraturannya. Baik. Ustaz, kalau dia buat lagu tu, mayang tu sah sahaja. Ada pendapat ada? Ada khilaf ulama. Okey ke tak? InsyaAllah. Kata lagu tu lah. Nah, tentuan. InsyaAllah. Nak kata tak langsung, dan pendapat kata tak apa. Nak kata boleh. Lagu tu pun ada pendapat kata makruh. Tuan-tuan. Jadi ikut ilmu kita yang kita belajar. Ikut faham kita yang kita belajar. Nak beramai, wajib kena beramai dengan apa yang hati kita rasa tenang. Tuan-tuan, kita ni, walaupun kita kata satu isu fiqh kan, ada dua, tiga pendapat. Okeylah tuan-tuan. Tapi bila kita nak beramai, kewajipan kita ialah mesti kita beramai dengan mana-mana pendapat yang kita rasa tenang bila kita buat dia. Tidak i'ah, tuan-tuan. Tidak, boleh datang. Okey, datang. Dia tak mahu ke tu. Dan Nabi kata, istafti qalbaka wa in aftakan nas wa aftau. Kamu kena tanya diri kamu juga. Boleh tak lagu ni? Boleh ke tak? Okey ke tak? Sekalipun orang tu habak lagu ni hukumnya, orang tu habak lagu ni hukumnya. Kita nak beramai ni, tanya balik. Okey dah tahu? Wah-wah dah tahu? Ish dah tahu? Dah tahu? Supaya kita buat dengan tenang. Tentuan antara kerugian kita, kita berbuat ibadat, hati tak tenang dengan amalan yang kita lakukan. Cina. Okay. Tuan tanya kita semayang dengan imam yang mazhab dia lain. Macam di Mekah tu terang-terang lah. Depan mazhab Hanbali. Kita mazhab Syafi'i. Boleh. Tuan, kita pergi ke India. Pergi New Delhi. Contoh, atau pergi Pakistan, contoh Pakistan, atau pergi Bangladesh. Lepas tu mazhab Maliki sebagainya, Hanafi sebagainya. Tuan, kita mazhab Syafi'i boleh. Kita pergi ke Mesir, tuan. Majoriti Mesir ni, dari segi fiqah ibadat, dia mazhab Syafi'i. Dan Hanafi pun ada, tapi majoriti mazhab Syafi'i. Tak ada isu lah, tuan. Jadi, abang kata, berbeza mazhab tidak jadi halangan untuk kita berjamaah. Hani nak tanya balik ni. Saya habang lagu tu yang mana ni? Ada mazhab kata tak baca Fatihah. Kalau imam baca nyaring. Rakaat baca nyaring. Ikut Hanafi, makmum tak gaduh baca Fatihah. Kita dengar sekali yang malam ni. Contoh. Tiba-tiba pi tentuan. Pi pernah Kalkata kah? Pi Kalkata. Nah, tentuan. Turun ni tu semayang. Ada imam mazhab Hanafi. Mayang maghrib. Dia baca nyaring. Fatihah. Bagi mazhab dia pun, makmum tak ada baca. Kita ni, nak baca lah tau. Dengan Ustaz Ahmad kat Darga malam tu. Mazhab dia pun, tak baca Fatihah, makmum. Nak baca tu. Mazhab kita kena baca. Tapi Ustaz kata, mazhab dia pun tak ada baca. Kita tu duduk tak baca, tak puas hati lah. Nampak lah. Nampak lah. Yang tu, kita kena tentuan. Wajib beramai supaya kita tak rasa i'ah tu. Saya yakin kalau kita mazhab Syafi'i duduk biasa, mayang baca Fatihah setiap rakaat, imam baca nyaring ke, imam baca pelan ke, kita baca Fatihah setiap rakaat.
Tiba-tiba dengar Ustaz Habib ni, ada mazhab makmum tak boleh baca Fatihah. Nah, bagi imam mazhab Hanafi. Kita pun pilih untuk membayang tamu mazhab Hanafi sungguh. Nah, kita pun try tak mau baca. Try tak mau baca ni. Tak lepas habis. Ish, takut tak sah bayang. Dia main benar tu. Maka wajib ambil yang tenang hati kita. Hak tenang ni, Amin Ustaz, yang kita dah biasa beramai kadang-kadangnya. Nak buat lagu lain, kita tak tenang. Wajib ambil buat yang kita tenang. Ha, tuan-tuan, no? Di Mekah, satu ketika tu, pernah sembahyang empat mazhab, empat imam. Depan Kaabah tu. Depan empat pendahap tu, empat imam. Ha, tuan-tuan tu, mazhab Syafi'i, mari mazhab Maliki, Hanafi, Hanbali. Oh, tuan-tuan, sampai ke tahap itu, pernah berlakulah. No? Khilaf antara mereka, mereka kata benda bukan dipasangkan yang berpecah, tapi kerana berbeza pendapat, kerana beza pandangan, sepertinya kita mengatakan solat orang yang tidak sah kan tak sama dengan kita. Tapi itu akhirnya dibuanglah tuan-tuan, ijtihad tersebut mengatakan boleh sahaja untuk kita berjamaah dengan mana imam, apa juga mazhabnya. Imam Syafi'i masa balik tuan-tuan ke Madinah. Nah, diminta tuan-tuan untuk di imam subuh. Dia pun jadi imam subuh. Tapi dia tak baca qunut. Dia tak baca qunut. Kenapa meraihkan mazhab gurunya Imam Malik di Madinah? Dia bermazhab Syafi'i, sunat baca qunut tiap-tiap subuh. Tapi bila solat berjemaah tuan-tuan di Madinah, tempat guru Imam Malik, mazhab Maliki yang tak baca qunut tuan-tuan sekalian, dia pun ketika di imam tak baca qunut, meraihkan tempat imam dia. Ini pun satu ilmu yang kita kena ambil jugalah tuan-tuan sekalian. Baik. Terakhir tuan-tuan malam ni masalah 19. Saya kata yang terakhir ni sebab 20 nampak panjang sangat. Isu 19 yang terakhir sebab 20 nampak panjang satu muka. Tuan-tuan, tak habis baca malam ni. Baik, 19 hukum makmum salam serentak dengan imam. Jika makmum memberi salam serentak dengan imam, maka masalah ini ada dua wajah, dua pendapat dalam beberapa buah kitab ulama Khurasan, dan wajah dan pendapat yang lebih asah, yang lebih kuat dalilnya daripada kedua-dua pendapat tersebut ialah tidak batal sembahyangnya. Itu pasti. Bersalahan jika serentaknya pada takbiratul ihram, maka sembahyangnya nya makmum tidak sah. Miqaw yang sahih, yang betul. Dan jika sekiranya kita berkata tidak batal, tetapi luput fadilat berjamaah kerana menyalahi imam. Ini isu akhir malam ini. Tuan-tuan, Ustaz, kalaulah makmum serentak beri salam dengan imam, apa kes? Jawapannya, konfirm sepakat ulama Syafi'i, sah salat makmum tersebut. Tetapi ada isu, iaitu makruh. Tuan-tuan, maka bila makmum beri salam serentak dengan imam, maka tuan-tuan, hilanglah pahala jamaah bagi makmum tersebut. Kehnaya tuan-tuan. Kehnaya. Nah, kalau awal semayang boleh berhenti takbir kan? Ni tuan dah habis semayang. Kesilapannya, dia buat yang makruh, ialah makmum beri salam serentak dengan imam. Maka makmum hilang luput pahala jamaah. Maksud serentak juga, jangan lupa tafsiran tadi. Iaitu, lagi imam tak habis beri salam, duduk tengah-tengah bersalam, kita tumpang masa tu. Itu telah nama serentak. Assalamu. Imam datang salamu. Tengah beri salam, kita pun turut salamu. Tuan-tuan, itu namanya serentak. Lagi imam belum sempurna beri salam, kita dah masuk. Kita dah masuk, tuan-tuan. Maknanya, itu nama serentak. Jadi, makruh ikut pendapat yang paling kuat, maka hilang pahala jamaah makmum tersebut. Kiahlah tajuk ini dengan bacaan Fatihah. Dengan tuan-tuan, apa nama ni, bacaan surah dan sebagainya. Yang sunat ketika berjemaah, jika ditinggalkan makruh,
menyebabkan pesalah yang melanggar itu hilang pahala jamaah. Tapi untuk takbiratul ihram, jika bersamaan takbir makmum dengan imam, maka tidak sah takbir makmum dan batallah solatnya ketika itu, dia kena berhenti takbir semula. Ini kita sedia maklum dah, tajuk awal dulu ni, wajib makmum takbir selepas imam telah selesai takbir. Setelah imam sebut ra akbar, maka telah selesai takbir imam, barulah makmum boleh mula takbir. Lagi imam tak habis takbir Allahu Akbar, tak habis doa Allah ke, ku ke, a ke, ba ke, kita masuk masa tu, tidak sah salat makmum. Tentuan lah. Baik. Ini isu ni isu ulangan lah, sebab dah cerita sebelum tentang takbir ihram. Cuma yang penting tentang salam itu. Saya nak pesan untuk bab salam imam dengan makmum ni tentuan. Kalaulah makmum yang akan menambah rakaat lepas salam imam, dia nak bangun bila agak-agak. Kita terlambat satu atau dua rakaat. Yang pentingnya, lepas imam salam, lepas imam habisnya, kita akan bangun tambah rakaat. Itu poin kita. Soalan saya, makmum nak bangkit masa mana? Masa imam bagi salam ke? Masa lepas salam tamah ke? Lepas salam yang kedua. Ha, hak mana satu? Saya dah perhati tentuan. Bukanlah perhati orang sembahyang, tapi kebetulan tu depan. Dah kita tu dah umur 50 tahun ni, sembahyang pun jumpanya macam lah. Kita pun macam-macam sembahyang. Tak salah kata korang, kita pun sama juga. 50 tahun dah sembahyang. Macam-macam kelaku pun ada, betul tak? Kita sendiri pun. Tapi antara kelaku kalau kita tengok, ialah bila makmum nak bangkit tambah rakaat, dia akan berdiri selepas imam bagi salam ke, sebelum ke, semasa ke, atau lagu mana. Kan lepas salam pertama atau salam yang kedua. Yang paling muktamad, yang rajah tuan, sunat makmum bangun tambah rakaat setelah imam salam yang kedua. Kenapa? Kerana meraihkan mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi wajib makmum bangkit selepas salam yang kedua imam. Kalau makmum bangkit lepas salam pertama, haram pada mazhab Hanafi. Hang imam duduk mayang lagi salam tadi, hang bangkit lah. Lebih kurang bah tak berhenti lagi, tapi terjun tingkap. Lebih kurang itu. Lebih kurang. Hang ni lah, biar break. Bah berhenti elok dulu, turun. Ni tengah dah break ni. Tak berhenti lagi, terjun tingkap dah. Pergi ya. Tuan, hak terjun tu lah apa ni? Hak daripada tu tak apalah, tuan-tuan. Selamat elok. Ini habang kata mazhab Hanafi, tuan-tuan sekalian, mesti salam selepas, sorry, mesti makmum bangun tambah rakaat, mula bangun selepas salam yang kedua imam. Mazhab kita kalau bangun serentak, imam salam tak batal. Imam keruh. Mengambil kira pandangan Hanafi, maka sunatnya makmum mula bangun tambah rakaat setelah salam kedua imam. Pegang yang tu. Dan kita pun rasa selesa. Tuan-tuan bayangkan kita tengah sembahyang. Sat lagi kita nak bangun tambah rakaat. Kalau kita bangun tengah imam salam kedua, terasa ganggu juga. Imam, assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Kita bangun. Sambil semua, assalamualaikum warahmatullahi. Tuan-tuan. Kita ada terasa lah tuan-tuan. Ganggu sikit. Tapi kalau kita duduk sampai imam habis salam, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi, kita bangun Allahu Akbar, tuan-tuan rasa nyaman dan selesa ketika itu. Ha? Tidak ada unsur kita menyalahi imam masa itu. Kita betul-betul pisah dengan dia lepas dia habis sembahyang dah. Kita memang tuan, kita mula pisah imam tu bila dia habis sembahyang sungguh dah dengan salam yang kedua. Lalu orang tanya pula. Dia buat soalan tambahan. Ustaz, kalau salat kita ni, salam sekali je, sah tak? Kita kata sah. Habis yang kedua tu, sunat. Baik, kalau imam dan salam yang pertama kita bangun, adakah dianggap kita ni
langgar sunat tadi, wahai salat imam dah habis dengan salam pertama. Dia pandai konon tuan. Kita pun kata pula oleh kerana salam yang kena sunat bagi semayang. Bersambung dengan semayang. Walaupun salat pertama, salam pertama tu rukun, sudah cukup untuk sah semayang. Tapi sunat juga salam yang kedua. Selama imam itu berniat untuk salam yang kedua, maka dia masih dalam salat ketika itu. Maka tuan, sunat tunggu imam habis salam kedua, barulah kita bangun tambah rakaat yang berikutnya. Nah, tuan-tuan. Ya? Yang sama ke? Ya. Tak batas bayang? Oh, kalau tak tak tambah rakaat. Mayang tak batal makmum tu. Cuma makruh. Tak dapat pahala jamaah. Ya, pasal dia langgar peraturan. Baik, pasal awak berhenti, awak dah bangkit, dan kadang awak masih berjemaah imam tu. Imam duduk lagi, tengah berisah, awak bangun dah. Wah, imam bukan habis semayang lagi pun. Pasal apa? Tinggal dia. Lebih kurang lagu tu lah, tuan. Lebih kurang lagu tu lah. Imam masih di imam, awak pergi tinggal dia. Bukan yang mufaraqah pun. Jadi, itu nampak huduh lah pada perbuatan semayang. Tuan-tuan pun sekalian, saya rasa cukup setakat tu malam ni. Tuan-tuan, untuk kita kongsikan, cukup-cukup sejam lah. Cukup-cukup sejam. Biasanya banyak lebih sikit tuan-tuan. Tapi kerana adalah tuan-tuan pun sekalian. Rasa nak berhenti awal aku tu lah. Rasa nak berhenti awal. Tanpa sebarang paksaan. Tanpa sebarang sogokan. Saja rasa nak berhenti awal. Nak kelip kupang juga. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam bisawab. Bulan lepas ada minggu lima lah. 21, 29, Sabtu, Ahad. Tengoklah, kita beritahu lah, insyaAllah. Kitab kita ni hanya minggu lima sahaja. InsyaAllah tu pun semalam je sebulan. Ya, baik. Wallah subhanahu wa ta'ala a'la wa alam bisawab. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين إلهام الملائكة المقربين اللهم إنا نجعلك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم اللهم بلشم له وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وصنع عليهم كلبا من كلاب يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا سريع الحساب ويا هازم الأحزاب اهزمهم وانصر عليهم وصلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.